Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan nikmat dan kurnia daripada Allah kita masih diberi Allah kesihatan, Allah beri kesempatan untuk melakukan amal-amal salih dengan tujuan mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kehadiran kita pada hari ini menjadi amal salih bagi kita yang akan memberatkan timbangan kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala di yaumil mahsyar. Okay, insyaAllah hari ini kita akan teruskan tafsir surah Abasa. Tafsir surah Abasa. Hari ini kita akan masuk ayat yang ke-11. Hari itu kita sampai ayat 10. Hari ini insyaAllah kita teruskan ayat yang ke-11 yang bercerita tentang bahwa Al-Quran itu diturunkan Allah sebagai tazkirah. Al-Quran diturunkan Allah sebagai tazkirah. Tazkirah ini maksudnya sebagai peringatan. Jadi Allah menurunkan Al-Quran itu sebagai tazkirah, sebagai peringatan. Okay, so apa hubungan cerita ayat 10, ayat 11 ini dengan ayat-ayat sebelum ini? Ayat-ayat sebelum ini menceritakan tentang kisah seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana ketika itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sedang bersama dengan ru'asa, dengan pemimpin-pemimpin Quraisy. Ketika datang sahabat yang bernama Abdullah bin Ummi Maktum ni, Nabi innaha tadhkirah فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره Allah Subhanahu wa taala bercerita pada ayat ini apa sebenarnya tujuan Al-Quran itu diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, Allah mengawali ayat 11 ini dengan buat macam Allah mengawali surah ayat 11 ini dengan kalla. Kalla yang ulama sebut ialah kalimat rada' wa zajar. Maksudnya ini ialah kalimat untuk menghalangi, kalimat untuk
tak boleh dilakukan. So kalla ni maksudnya kalau kita tengok terjemahan ayat 11 itu, kalla sama sekali tidak. Maksud dia ialah kalla sekali-kali jangan. Bermaksud ini larangan daripada Allah SWT. Kalla sekali-kali jangan, kata Allah, innaha tadhkirah, sesungguhnya ajaran-ajaran Allah itu, sesungguhnya ayat-ayat Allah itu, sesungguhnya surah yang Allah turunkan itu adalah suatu peringatan. Allah mengawali ayat 11 ini dengan kalla, sekali-kali jangan begitu. Apa yang dimaksudkan jangan itu? Ini Allah masih bercerita peringatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalla maksudnya ialah la taf'al mithla dhalik. Wahai Muhammad, jangan buat macam tu. Apa tu? Jangan bermuka masam dan jangan berpaling kepada Abdullah bin Ummi Maktum, sebab dia seorang yang fakir, sebab dia seorang yang miskin. Dan pada masa yang sama Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan perhatian kepada orang-orang pemimpin-pemimpin kafir. Maka Allah SWT sebutkan kalla. Kalla maksudnya sekali-kali jangan begitu. Jangan buat begitu. La taf'al mithla fi'lik ma'a ibni Ummi Maktum. Maksudnya ialah jangan buat seperti mana yang kau buat terhadap Abdullah bin Ummi Maktum. So, maksud kalla dekat situ. Sekali-kali jangan begitu. Maksudnya sekali-kali jangan engkau bermuka masam, jangan berpaling kepada Abdullah bin Ummi Maktum, kemudian jangan jangan memberi perhatian hanya kepada orang-orang pemimpin-pemimpin kafir, sedangkan Abdullah bin Ummi Maktum dia seorang yang buta, dia seorang yang fakir, dia seorang yang miskin, tak diberi perhatian padahal dia seorang yang beriman. Maka Allah sebutkan kalla, sekali-kali jangan begitu. Maksudnya jangan buat seperti itu wahai Muhammad, kata Allah. Kenapa tak boleh dibuat seperti itu? Allah sebutkan innaha tadhkirah. Innaha tadhkirah. Sebab Al-Quran itu diturunkan Allah. Innaha dekat sini Allah sebutkan. Kalau kita tengok tafsir, pertama Allah sebutkan kalla. Dalam Quran kita banyak jumpa kalla. Kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun, kan? Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Ada kalla. Kalla ni merupakan kalimah larangan supaya tak buat seperti itu. Sebab itu kita terjemah sekali-kali jangan buat begitu. Maksudnya ini tak boleh, sama sekali tak boleh dilakukan. Banyak kita jumpai dalam Quran. Allah sebutkan ayat 11 tu innaha tazkirah. Innaha tazkiratun. Sesungguhnya dekat sini dia kembali, kalau kita tengok dalam tafsir ini ayat ataupun surah, termasuk surah yang Allah turunkan ini dan termasuk ayat-ayat yang lain, atau secara amnya ialah Al-Quran. Al-Quran yang Allah turunkan itu ialah sebagai tazkirah. Tazkirah ini maksudnya sebagai pemberi peringatan. Jadi Quran itu Allah turunkan ialah sebagai pemberi peringatan kepada siapapun, bukan khusus kepada orang-orang tertentu, tapi kepada semua manusia. Quran itu Allah turunkan sebagai tazkirah. Tazkirah ni ulama tafsir sebut juga sebagai mau'izah. Mau'izah ni peringatan, nasihat. Jadi Quran ini Allah turunkan sebagai tazkirah ataupun sebagai mau'izah, sebagai peringatan ataupun sebagai pengajaran. Mau'izah ni ataupun tazkirah yang terdapat dalam Quran ini dia terbahagi kepada dua. Ada dua. Satu, Allah Subhanahu wa taala memberikan tazkirah, memberikan peringatan tentang apa? Tentang hal-hal yang manfaat bagi kita. Hal-hal yang manfaat. Apa nih hal-hal yang manfaat itu? Ada disebutkan Allah berbanyak perintah-perintah yang manfaat bagi kita. Kalau kita lakukan, Allah akan beri ganjaran yang baik bagi kita. Termasuklah apa dia? Iman, contoh kan?
ada sholat, ada zakat, dan banyak lain contoh-contoh yang lain. Ini merupakan tazkirah daripada Allah SWT, merupakan peringatan daripada Allah tentang sesuatu hal yang bermanfaat dalam hidup kita, tentang sesuatu hal yang bermanfaat dalam hidup kita. Maka tujuan Quran Allah turunkan pertama tazkirah. Yang kedua, Allah turunkan Quran itu sebagai peringatan juga tentang apa? Tentang hal-hal yang memudaratkan kita. Hal-hal yang memudaratkan kita. Apa dia contohnya? Contoh al-kufur, kekufuran, ya. Kemudian menentang Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan kewajiban-kewajiban yang telah Allah fardukan, kan? Memakan harta yang haram contoh, memakan riba contoh, dan lain-lain contoh, banyak lagi contohnya. Ini semua diturunkan Allah Subhanahu wa taala, terkandung di dalam Al-Qur'an. Ini semua Allah turunkan sebagai tazkirah, sebagai peringatan bagi manusia, sebagai peringatan. Peringatan itu ada yang bentuk dia manfaat. Kalau kita lakukan, kita dapat manfaat. Contoh kita beriman. Adakah manfaat iman itu bagi kita? Ada manfaatnya. Di dunia dan di akhirat ada manfaatnya. Salat ada tak manfaatnya? Ada manfaat di dunia akhirat. Zakat ada tak manfaatnya? Ada dunia akhirat. Dan banyak lagi amal-amal salih yang lain. Allah peringatkan kita dalam Quran, kemudian Allah motivasi kita untuk kita lakukan, sehingga kita mendapatkan manfaat daripadanya dunia dan akhirat. Yang kedua, Allah SWT juga peringatkan kita tentang hal-hal yang memudaratkan diri kita, hal-hal yang akan merosakkan kita di dunia dan di akhirat. Banyak contohnya, kekufuran dunia akhirat itu tak ada kebaikan di situ, kemudaratan bagi kita, kan? Meninggalkan kewajiban-kewajiban yang telah Allah fardukan juga kemudaratan bagi kita dunia dan akhirat. Memakan harta yang haram contoh, mudarat dunia akhirat. Tak ada memberi satu pun kebaikan bagi kita. Maka Allah ingatkan, innaha tazkirah. Sesungguhnya Al-Quran itu sebagai tazkirah. Maka mestinya kalau kita membaca Quran, kita mendapatkan tazkirah daripada Quran itu. Mendapatkan tazkirah daripada Al-Quran itu. Sebab itu kalau kita sebut sekarang ini tazkirah, yang disebut tazkirah itu huraian yang menguraikan tentang ayat-ayat Allah ataupun hadis-hadis Nabi SAW yang mengingatkan kita tentang hal-hal yang manfaat bagi kita dan hal-hal yang mudarat bagi kita. Kalau tak ada kandungan dari itu, tak disebut sebagai tazkirah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat 12. Pertama tadi bahwa Al-Quran itu sebagai tazkirah. Ayat 12 Allah Subhanahu wa taala sebutkan, "Faman syaa'a dzakara." Barang siapa syaa, dia menghendaki, dzakara, tentulah dia mengambil memperhatikannya ataupun mengambil pengajaran daripada tazkirah itu. Maksudnya ayat ini adalah Allah Subhanahu wa taala sebutkan bahwa sesungguhnya tazkirah itu, sesungguhnya peringatan-peringatan Allah Subhanahu wa taala itu yang terdapat di dalam Al-Qur'an, yang terdapat dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka sesiapa yang ingin, faman syaa, sesiapa yang ingin, zakarah, tentulah dia memperhatikannya. Maksudnya disebutkan dalam tafsir, sesiapa yang ingin hendaklah dia mengambil pengajaran daripada peringatan itu, dan boleh juga dia menghafalnya, dan boleh juga dia mengamalkan apa-apa yang diwajibkan daripada tazkirah itu. Jadi maksudnya ketika diturunkan Allah tazkirah itu, peringatan itu, tak diwajibkan langsung orang wajib ikut semua, tak. Dia seolah-olah Allah beri pilihan. Seperti yang disebutkan Allah dalam surah Al-Kahf itu kan, faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Siapa yang ingin beriman, berimanlah dia. Siapa yang ingin mengambil pengajaran daripada situ, diambillah. Tapi kalau dia tak mau, tak apa. Tapi inna a'tadana lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha.
Tapi untuk orang yang zalim, untuk orang yang tak mau beriman dengan itu, ada yang Allah sediakan api neraka. Tapi selama dia hidup di dunia ini, dia nak ambil tazkirah dari situ ataupun tidak, itu terpulang kepada dia. Cuma kalau dia beriman, Allah beri dia balasan yang baik. Tapi kalau dia tak beriman kepada Allah, Allah juga sediakan kepada dia neraka, azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan, faman syaa dzakarah, maka sesiapa yang ingin, yang mau, dia menghendaki untuk mengambil pengajaran daripada situ, maka tentulah dia memperhatikan tazkirah itu. Tentulah dia memperhatikan ayat Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Sebelum ini kita mengkaji pada akhir surah An-Nazi'at, kan disebutkan Allah Subhanahu wa ta'ala, innama anta munzirun may yakhshaha. Engkau ini hanya pemberi munzir. Munzir itu orang yang memberi peringatan. Yang diberi peringatan itu disebut tazkirah. Yang diberi peringatan itu disebut tazkirah. Nabi itu disebut sebagai munzir. Munzir ini maksudnya pemberi peringatan. Peringatan yang disampaikan Nabi itu disebut tazkirah. Dan tazkirah ini diturunkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sesiapa yang ingin mengambil, mengamalkannya, menerimanya, terimalah, dan itu akan mendapatkan ganjaran daripada Allah. Tapi kalau orang-orang yang memilih untuk kafir, juga tak ada masalah, tapi nanti ada disediakan Allah kepada dia naran ahata bihim suradiquha. Allah sebut dalam surah Al-Kahfi itu kan, faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Jadi manusia ini maknanya apa? Quran ini bukan memaksa orang. Quran ini dia turun bukan untuk memaksa orang, tapi bagi orang-orang yang ingin mengambil pengajaran daripada Quran itu, ambillah. Kalau dia tak mau mengambil daripada situ, juga tak ada masalah. Cuma nanti masalah lah untuk diri dia sendiri. Okay. Seterusnya ini Allah SWT menjelaskan tentang kemuliaan Al-Quran. Ini Allah SWT jelaskan tentang kemuliaan Al-Quran, yang mana Quran ini sebagai tazkirah. Allah sebutkan pada ayat 13, fi suhufin mukarramah, di dalam kitab-kitab yang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tazkirah itu, tazkirah itu terdapat fi suhuf. Fi suhuf, suhuf ini diterjemah dengan kitab. Jamak daripada sahifah, kan? Sahifah satu lembaran. Kalau suhuf ini dia diterjemah dengan kitab. Yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala, ini Allah menggambarkan keutamaan Quran itu. Jadi Quran itu tadi dia sebagai tazkirah. Tazkirah tadi ada untuk yang manfaat, ada yang untuk mudarat. Ini Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan bercerita tentang Al-Quran, bahwa Quran itu ialah fi suhufin mukarramah. Yang pertama Allah gambarkan bahwa Quran itu ialah mukarramah. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala gambarkan fi suhufin mukarramah, bahwa Al-Quran itu fi suhufin mukarramah, berada di dalam kitab-kitab yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Quran itu adalah satu kitab yang mulia. Ini diberikan Allah SWT tentang penjelasan kedudukan Al-Quran. Yang pertama, Quran itu ialah mukarramah. Mukarramah ini maksudnya dimuliakan. Jadi Quran itu adalah kitab yang mulia. Tazkirah itu terdapat di dalam Quran, dan Quran itu adalah mukarramah, mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa dia mulia? Disebutkan dalam tafsir, lima fiha minal ilmi wal hikmah. Sebab di dalam Quran itu terdapat ilmu dan hikmah. Banyak ilmu. Kalau kita tak belajar Quran, kita tak akan kenal Allah SWT. Kita tak belajar Quran, kita tak belajar tazkirah yang Allah turunkan itu, kita tak akan paham apa kewajiban kita kepada Allah. Kita tak akan kenal siapa Tuhan kita. Kita tak akan tahu macam mana beribadah kepada Allah SWT. Maka Quran itu dia mulia di sisi Allah, lima fiha minal ilmi wal hikmah. Sebab terdapat di dalamnya ilmu dan hikmah. Jadi Quran ini dia adalah mulia. Kemudian ada juga disebutkan
Kenapa Quran itu dia mulia? Walinuzuliha minal lauhim mahfuz. Sebab Quran itu Allah turunkan daripada lauhim mahfuz. Jadi Quran itu bukan dibuat di bumi, diturunkan Allah daripada lauhim mahfuz, satu tempat yang betul-betul dijaga. Satu tempat yang betul-betul dijaga, tak ada sesiapa yang mengacau situ. Tak ada sesiapa yang dapat menyentuhnya. Betul-betul dijaga Allah Subhanahu wa taala fi lauhim mahfuz wa linuzuliha min lauhim mahfuz. Okay. Jadi Quran itu dia jadi mulia. Ini saya tuliskan. Quran itu dia jadi mulia. Ada disebutkan paling kurang 3 antara alasannya. Yang pertama, sebab terdapat di situ ilmu. Sebab terdapat dalam Quran itu ilmu. Yang kedua, terdapat dia hikmah. Hikmah. Yang ketiga ialah sebab dia turun daripada minal lauhil mahfuz. Okay. Jadi ada 3. Okay. Hikmah ni kalau kita baca dalam Quran, okay. Hikmah ni kalau kita pahami dia mempunyai beberapa makna. Okay. Ada dalam Quran hikmah bermakna hadis. Ada dalam Quran hikmah bermakna hadis. Okay. Ada hikmah ni juga boleh dimaknai seperti mana kita maknai apa hikmah di sebalik. Jadi macam ni, Allah wajibkan satu kefarduan tu. Dia bukan saja-saja Allah fardukan, tapi ada hikmah di sebalik itu. Kalau belajar tentang tafsir nanti ada namanya satu tajuk perbahasan tentang hikmahtut tasyri'. Apa hikmah di sebalik Allah mensyariatkan? Okey. Kadang-kadang kita rasa pelik, kenapa kena berwuduk? Okay. Kenapa kena berwuduk untuk solat? Maka dikaji nanti dia akan nampak apa hikmah di sebalik itu. Kenapa Allah wajibkan zakat? Dikaji nanti akan nampak apa hikmahnya di sebalik itu kan. Dan banyak lagi yang lain. Kenapa puasa? Kenapa ni? Kenapa? Semua tu kalau dikaji ada hikmah dia. Disebut dengan hikmahtut tasyri'. Ada hikmah di sebalik pensyariatan tu. Okey. Okay. Kemudian itu yang ketiga disebutkan dia turun daripada lauhil mahfuz. Okay. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala sebutkan tadi sifat Quran itu satu, keadaan Quran itu ialah mukarramah. Dia mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okay. Yang ketiga ialah yang seterusnya ayat 14 ialah Allah sebutkan marfu'atin mutahharah. Okay. Marfu'atin mutahharah ini bentuk sifat dia. Okay. Ada 2 di sini disebutkan. Okay. Seterusnya sifat Quran itu Allah gambarkan ialah marfu'ah. Okay. Okay. Marfu'ah. Marfu'ah ini berasal dari kata rafa'ah. Rafa'ah ini terangkat, tinggi. Okay. Maka bermakna aliyah, tinggi. Maka Quran ini dia mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Marfu'ah. Marfu'ah ini maksudnya dia tinggi di sisi Allah. Rafi'atul qadr indallah. Dia mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran ini mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tadi pertama mulia, yang kedua dia mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okay, yang ketiga Allah SWT sebutkan pada ayat ini juga ayat 14 ini ialah mutahharah. Mutahharah. Mutahharah apa maksudnya? Mutahharah ini suci. Maksudnya ialah Quran itu suci dari campur tangan dan gangguan-gangguan termasuk syaitan. Okay. Suci. Munazzihah. Munazzihah ini maksudnya suci. La yamassuha illa al-mutahhirun. Tak ada yang menyentuh Quran itu kecuali al-mutahhirun. Mutahhirun di siapa? Maksudnya malaikat. Dalam surah apa tu? Surah Al-Waqi'ah kan. La yamassuhu illa al-mutahharun. Tanzilun min rabbil alamin. Okay. Quran tu tak ada yang menyentuh dia kecuali hanya al-mutahhirun saja.
Al-Mutahhirun ini disebutkan dalam tafsir, kebanyakannya kalau tafsiran ayat surah Al-Waqiah itu ialah malaikat. Dalam hadis Nabi SAW bahkan disebutkan tidak boleh orang menyentuh Quran kecuali illa tahir, kecuali dia orang yang suci. Maka ulama bersepakat perempuan yang haid, orang yang berhadas kecil ataupun berhadas besar tak boleh menyentuh Quran. Cuma ada yang membolehkan untuk terjemahan ataupun kitab tafsir, itu dibolehkan untuk disentuh. Maka kalau murni Quran saja, ada perempuan berhadas besar dia ataupun lelaki yang tak ada wudu, tak boleh disentuh Quran kalau murni Quran. Tapi kalau dia sebagai kitab tafsir dibolehkan. Maknanya kalau dia dah kitab tafsir itu dah lebih banyak tulisan-tulisan yang lain, dari lebih banyak tulisan selain Quran daripada tulisan Quran, maka dibolehkan. Maka dibolehkan. Tapi ada lagi yang lebih pandangan yang lebih keras lagi. Satu ayat pun terjumpa di dinding tak boleh disentuh. Ada pendapat seperti itu. Okay. Itu maknanya apa? Nak menjaga Quran. Okay. Mutahharah. So Quran itu ialah mutahharah, suci daripada segala sentuhan-sentuhan, termasuk sentuhan syaitan, termasuk orang-orang kafir. Maka dia suci, tak boleh disentuh kecuali orang-orang yang suci. Kemudian apa maksud mutahharah itu? Ialah termasuklah munazzihatun 'anil naqsi wad dhalalah. Quran itu dia suci daripada segala kekurangan dan kesesatan. Jadi Quran itu tak ada kekurangan di situ. Orang-orang Syiah kata Quran yang sampai kepada kita ini hanya 1/4 saja. Maknanya yang lain itu dia kata tak tahulah bagaimana kan. Jadi tak ada kekurangan Quran yang sampai ke kita ini. Munazzihah, dia suci daripada kekurangan. Maksudnya tak ada kekurangan sedikit pun, dan tidak ada satu pun kesesatan yang diberi petunjuk oleh Quran. Semua dia mengajak kita kepada hidayah. Okay. Seterusnya Allah SWT sebutkan ayat 15 ini. Ayat ini pendek-pendek saja. Antara ciri surah Makkiyah tu ayatnya pendek-pendek, dan antara ciri surah Madaniyah tu ayatnya panjang-panjang. Kalau bercerita kita ayat surah Madaniyah panjang-panjang. Tengoklah surah Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa dan lain-lain yang Madaniyah tu. So ayatnya panjang-panjang. Kalau Makkiyah pendek-pendek. Qul huwallahu ahad, pendek kan? Allahus samad, pendek. Wal 'asr, pendek. Innal insana lafi khusr, pendek. Maka antara ciri surah Makkiyah itu dengan Madaniyah, ayat itu pendek-pendek kalau surah Makkiyah. Jadi kalau kita belajar tu kita faham juga kenapa ayat ini pendek-pendek sangat ni, dalam tempat lain panjang-panjang. Itu surah Makkiyah dan Madaniyah, itu antara ciri-ciri dia. Seterusnya bi'aidi safarah. Bi'aidi safarah, di tangan para utusan Allah. Di tangan para utusan Allah. Maksudnya Al-Quran ini ialah dibawa oleh malaikat. Bi'aidi safarah, ini yang keempat. Allah gambarkan bi'aidi safarah. Bi'aidi safarah. Jadi safarah ini maksudnya adalah malaikat. Jadi antara nama lain daripada malaikat itu ialah safar. Safar. Maka antara keutamaan Quran yang Allah gambarkan bi'aidi safar. Quran ini ialah mahmulah, itu dibawa bi'aidi malaikat, dengan malaikat yang bawa. Maka malaikat ini menjadi penghubung membawa wahyu bainallahi wa rasuli, antara Allah dan Rasul. Maka antara keutamaan Quran itu ialah hanya dibawa oleh malaikat dari Allah, kemudian disampaikan kepada Rasul. Tak ada yang menyentuh siapapun. Bi'aidi safara, di tangan pada as-safara. Maka maksud as-safara pada ayat ini ialah al-malaikah. Al-malaikah. Kenapa dia disebut dengan safara? Antaranya ulama sebutkan, ada antaranya disebutkan oleh Imam Ibnu Jarir At-Tabari,
arti safarah ni asalnya ialah safir. Safir ni kalau sekarang mungkin boleh kita sebut sebagai utusan ke, sebagai duta, okay, sebagai duta. Okay. Duta tu contoh duta Malaysia ke Amerika contoh, maka dia tinggal di sana. Semua informasi dari Malaysia dia yang bawa ke sana. Semua apa yang diperlukan oleh pihak kerajaan dia yang uruskan. Maka malaikat itu pun kenapa disebut safarah, berasal daripada safir. Safir dia menjadi, kalau kita bahasakan sekarang, malaikat itu menjadi duta Allah untuk sampaikan informasi kepada nabi-nabi dan rasul-rasul Allah SWT. Sebab itulah malaikat ini disebut sebagai safar. Disebut sebagai safar. Asal dia ialah safir. Safir ialah alladhi yas'a bainan nas bis-salhi wal khair. As-safir dimaksudnya orang yang berusaha untuk melakukan kebaikan-kebaikan antara sesama manusia. Kalau duta tadi itu, kalau katalah duta antar negara, maka dialah yang menjadi penghubung antara dua negara. Okay. Maka malaikat itu disebut dia sebagai safir, safar. Okay. Dalam hadis Nabi SAW ada juga disebutkan tentang as-safarah. Antaranya hadis daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, Nabi SAW bersabda, alladzi yaqra'ul Qur'an, orang yang membaca Quran, wa huwa mahir, dan dia mahir membaca Quran. Mahir membaca Quran, pandai dia baca Quran, tajwid bagus, makhraj bagus, kemudian suara dia pula bagus. Sebab membaca Quran ini sunnah dengan suara yang terbaik. Jangan buat suara yang paling buruk kan. Sengaja supaya jangan riak Ustaz. Dia baca dengan suara yang paling buruk. Tak, itu bukan bahagian sunnah. Sunnah itu ialah buat dengan suara yang paling baik. Berusahalah dengan suara yang paling baik. Baca dengan suara yang paling merdu. Kata Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, bacaan Quran yang diikuti dengan suara yang jahat, kemudian dibuat dengan irama yang bagus, suara yang bagus, itu jauh lebih hebat menyentuh hati kita daripada bacaan yang sir. Contohlah saya baca kan, contoh saya baca dalam Al-Quran sir, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Saya baca sir, tak berapa menyentuh hati saya. Tapi kalau kita baca dengan jahat, dengan suara yang bagus, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Kalau kita baca dengan jahat, dia jauh lebih menyentuh ke hati kita. Sebab itu kadang-kadang kalau dibaca dengan jahat tuh, makna dia tuh macam langsung masuk ke hati kita. Maka baca dengan jahat. Kata Nabi SAW, orang yang membaca Quran wa huwa mahir, dan dia mahir membaca Quran tuh, maka ma'as safarah, ma'as safaratil kiramil bararah, maka dia akan bersama safarah. Safarah ini maksudnya malaikah, al-kiram yang mulia, al-bararah yang baik. Maka dia akan bersama malaikat Allah. Maka safarah dekat sini maksudnya adalah malaikat. Malaikat. Kemudian kata Nabi SAW, walladzi yaqra'uhu wa huwa 'alaihi syaqqun, orang yang membaca Quran tapi dia susah membaca Quran, sukar dia membaca Quran tuh, masih paling-paling lagi baca Quran kan, belum kenal sangat lagi dengan huruf kan, tajwid pun belum lagi, makhraj apatah lagi kan, huruf dzal masih sama dengan sin, zai masih sama dengan dzal kan, shad masih sama dengan sin, wa huwa 'alaihi syaqqun, susah lagi. Maka lahu ajrani, dia tetap dapat 2 pahala. Maka tetap baca Quran, tetap baca Quran. Usahakan, kita usahakan setiap hari itu jangan pernah tak baca Quran, setiap hari. Kalau sanggup baca banyak, bagus. Okay. Maka Allah SWT sebutkan keutamaan Quran itu ialah, pertama mukarramah, dia mulia di sisi Allah. Yang kedua marfu'ah, dia itu adalah tinggi kedudukan dia di sisi Allah SWT. Yang ketiga mutahharah, Quran itu suci. Maksudnya tidak ada yang menyentuh Quran ini kecuali al-mutahhirun,
Orang-orang yang suci siapa dia? Malaikat. Maka syaitan tak pernah menyentuh Quran. Ya. Hanya malaikat saja, kemudian manusia yang suci. Suatu orang berhadas juga tak boleh menyentuh Quran. Kemudian bi'aidi safar, itu dibawa oleh malaikat. Malaikat yang bawa sampaikan kepada Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala. Okay. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan kiramin bararah. Okay. Kiramin bararah, yang mulia lagi berbakti. Ini Allah menggambarkan tentang malaikat. Kiramin bararah ini bukan Quran itu maksudnya lagi, tapi kiramin bararah ini Allah menggambarkan tentang malaikat. Kiramin bararah, malaikat itu ialah kiram, mulia, bararah lagi berbakti. Jadi malaikat itu adalah hamba Allah SWT yang mulia dan sentiasa berbakti kepada Allah, dan tak pernah mereka ini berbuat maksiat kepada Allah SWT. Sehingga ulama ada menyebutkan bahwa malaikat itu mereka mempunyai 3 sifat Allah gambarkan di sini. Yang pertama ialah pada ayat ini sebenarnya malaikat itu Allah gambarkan 3 sifat mereka. Dalam surah ini ada 3 sifat malaikat. Bermula dari bi'aidi safara. Malaikatnya ada 3 sifat. Yang pertama inilah bi'aidi safara. Maka disebutkan dalam tafsir kaunuhum sufara'u yanziluna bil wahyi bainallahi wa rasulih. Yang pertama mereka menjadi sufara. Mereka ini menjadi duta-duta yang menjadi utusan Allah membawa wahyu daripada Allah ila rusul, untuk disampaikan kepada Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua Allah Subhanahu wa taala sebutkan mereka ini ialah yang kedua ialah wahum kiram. Mereka ini adalah makhluk ataupun hamba Allah Subhanahu wa taala yang mulia. Wa kiramun ala rabbihim. Kiram min bararah tadi disebutkan. Kiram itu maksudnya mereka mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bararah. Kemudian disebutkan bararah. Bararah ini maksudnya mereka berbakti, maksudnya muti'un Allah. Muti'un Allah. Mereka sentiasa tunduk, taat, patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu malaikat. Allah sebut kalau nak tengok pengertian malaikat, Allah sebut dalam Quran surah Al-Anbiya ayat 26, dan dalam surah At-Tahrim ada ayat 6 disebutkan Allah Subhanahu wa taala bal ibadum mukramun, kemudian la yaqsunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka ini adalah hamba-hamba Allah yang mulia. Jadi malaikat ini hamba Allah yang mulia. Mereka tak pernah berbuat maksiat kepada Allah dan sentiasa taat terhadap segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Oke, perhatikan sampai ayat 16 ini. Ini sebenarnya satu perbincangan sampai ayat 16 ini ialah yang pertama Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat 11 itu ialah kalla. Kalla maksudnya dekat situ ialah sekali-kali jangan begitu. Maksudnya janganlah bermuka masam engkau Muhammad, dan janganlah kau berpaling daripada Abdullah bin Ummi Maktum disebabkan dia seorang yang fakir dan disebabkan dia seorang yang miskin, padahal dia seorang yang beriman. Kemudian engkau wahai Muhammad, kata Allah, memberi perhatian kepada orang-orang pemimpin-pemimpin kafir Quraisy. Maka tak boleh, jangan buat seperti itu. Sama ini pengajaran juga untuk kita. Tak boleh memuliakan orang kafir, kemudian kita tak memperdulikan orang miskin padahal dia seorang yang beriman. Okay. Kemudian Allah SWT sebutkan innaha tadhkirah. Sesungguhnya ayat-ayat Allah itu ataupun surah-surah yang Allah turunkan itu adalah sebagai tadhkirah, sebagai suatu peringatan. Peringatan yang memberikan peringatan tentang hal-hal yang manfaat bagi kita, dan memberi peringatan tentang hal-hal yang memberi mudarat bagi kita. Quran itu Allah turunkan sebagai tazkirah. Kemudian Allah SWT sebutkan, menjelaskan tazkirah itu, Allah sebutkan fi suhufin mukarramah.
Tazkirah itu berada dalam suhuf, berada dalam kitab-kitab mukarramah yang mulia di sisi Allah SWT. Jadi Quran itu sifat dia pertama, ayat-ayat yang Allah turunkan itu, tazkirah itu ialah mukarramah. Dia mulia di sisi Allah sebab di dalamnya terdapat ilmu, terdapat hikmah, dan diturunkan Allah daripada Lauhul Mahfuz. Yang kedua, Quran itu ialah marfu'ah. Tazkirah yang Allah turunkan itu marfu'ah. Marfu'ah maksudnya tinggi kedudukannya. Tinggi kedudukannya. Maka Quran itu tinggi kedudukannya di sisi Allah SWT. Yang ketiga ialah mutahharah. Mutahharah ini suci. Suci dari segala sentuhan-sentuhan syaitan, termasuk juga jin yang jahat. Kemudian Quran ini juga suci daripada segala kekurangan dan kesesatan. Jadi Quran ini tak ada kekurangan di dalamnya. Maka dia mutahharah, suci. Kemudian yang terakhir ialah bi'aidi safarah. Quran ini Allah gambarkan hanya dibawa oleh malaikat as-safarah, yang mana malaikat ini menjadi utusan Allah, membawa wahyu dari Allah, kemudian disampaikan kepada Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Allah menggambarkan malaikat itu tiga sifat. Pada tugas malaikat itu ada tiga disebutkan Allah pada surah ini. Yang pertama ialah bi'aidi safar. Maksudnya mereka ini menjadi sufara minallahi ila rusuli. Mereka ini menjadi duta-duta Allah, menjadi utusan-utusan Allah untuk menyampaikan wahyu kepada Rasul-Rasul Allah SWT. Yang kedua, mereka ini Allah sebutkan kiramin. Kiramin ini maksudnya mereka mulia. Maka malaikat itu kiramun ala rabbihim, mereka mulia di atas Tuhan mereka. Kemudian yang ketiga, Allah SWT sebutkan bararah. Bararah ini maksudnya berbakti, sentiasa berbuat baik. Maksudnya muti'unallah, mereka ini sentiasa taat, tunduk, patuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, sekarang ini kita teruskan. Ini perbincangan yang baru. Ini membincangkan tentang apa? Celakanya orang-orang yang kafir kepada Allah SWT. Celakanya orang-orang yang berbuat kekufuran terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke. Perhatikan pada ayat 17. Allah berfirman, Qutilal insanu ma akfara. Celakalah manusia, alangkah kufurnya dia. Jadi kutila dekat sini, ini satu ungkapan dalam bahasa Arab yang bermaksud boleh melaknat, sebuah ungkapan melaknat kepada dia boleh disebut kutila. Jadi kutila di sini jangan pahami ini berasal daripada qatala yang bermaksud membunuh, kemudian kutila dibunuh, bukan. Maksudnya kutilal insan itu maksudnya ialah celakalah manusia itu. Ini satu ucapan kecaman lah, satu ucapan kecaman kepada orang lain. Jadi kutilal insan, kutila maksudnya dekat sini adalah celaka manusia itu. Alangkah buruknya perbuatan manusia itu. Kira-kira macam itulah. Kutila di sini bukan bermakna dibunuh seperti mana ini kan. Tapi kutila ini maksudnya satu ungkapan yang boleh melaknat juga. Ini biasa digunakan juga dalam bahasa Arab. Qutilal insan, celakalah manusia itu ma akfarah. Ma akfarah dekat situ, ma dia ini dipahami sebagai ma lit ta'ajjub. Allah sebutkan ma akfarah. Qutilal insanu ma akfarah. Celaka manusia itu ma akfarah. Jadi ada ulama sebenarnya memahami ma dekat situ dengan dua pemahaman. Satu, Allah sebutkan ma akfarah. Ma akfarah. Satu ni memahami, ma ni dipahami dengan lita'ajub. Apa maksudnya? Alangkah. So kita terjemah dengan alangkah. Alangkah kufurnya kan? Ataupun betapa kufurnya manusia itu. Yang kedua, ada juga yang memahami dengan ini apa?
Maksudnya apa yang membuat manusia itu kufur? Tapi saya lebih cenderung kepada ta'ajjub. Maka Allah SWT sebutkan qutilal insanu ma'akfar. Celakalah manusia itu ma'akfarah. Alangkah kufurnya dia. Apa maksud kufur ni? Kafir ni. Kafir ni dia secara bahasa ialah menutup. Maksud kafir secara bahasa ialah menutup. Jadi apapun yang kita tutup kalau secara bahasa tu maksudnya kafir. Tutup apa? Tutup Tupperware itu kafir. Kita segala yang ditutup secara bahasa, jangan salah paham. Maka asal kata kafir itu makna dia adalah menutup. So kafir itu secara istilah apa maksud dia? Menutup diri daripada kebenaran yang Allah sampaikan. Jadilah dia kafir. Bahasa Inggrisnya menjadilah kafir kan? Jadi kafir itu ialah menutup diri daripada kebenaran yang Allah turunkan. Maka setiap orang yang menutup diri untuk menerima wahyu Allah, untuk menerima ayat-ayat yang Allah turunkan, maka dia kafir. Maka apapun dia kata, saya Kristen, saya ini, semua kafir. Setiap orang yang menutup diri daripada kebenaran yang Allah turunkan, maka dia kafir. Maka Allah sebutkan ma'akfarah, alangkah kufurnya manusia. Alangkah kufurnya manusia itu. Ada orang yang kufur, tak menerima ayat-ayat yang Allah turunkan, menentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan qutilal insan, celakalah manusia itu ma'akfarah, alangkah kufurnya manusia itu. Betapa kufurnya manusia itu. Betapa kufurnya manusia itu. Manusia itu menjadi seorang yang kufur. Kemudian Allah SWT sebutkan manusia itu sangat kufur, kata Allah. Manusia itu sangat kufur. Min ayyi syai'in khalaq. Ini Allah nak sebut kepada kita ni. Min ayyi syai'in khalaq, kata Allah. Perhatikan. Min ayyi syai'in. Pertama disebutkan manusia itu sangat kufur. Menentang Allah, tak menerima kebenaran yang Allah turunkan. Kemudian Allah sebutkan min ayyi syai'in khalaqah. Min ayyi syai'in khalaqah. Min ni maksudnya dari apa sebenarnya? Dari apa sebenarnya asal dia dicipta? Jadi seolah-olah Allah nak sebut manusia itu sangat kufur. Kenapa dia sangat kufur? Sebenarnya dia dicipta daripada apa? Kenapa dia menjadi hamba Allah yang sangat kufur? Memangnya dia dicipta daripada apa? Kenapa dia sangat kufur? Ma'akfarah. Ma'akfarah ni maksudnya betapa kufurnya. Maksudnya banyak kekufuran dilakukan, ingkar terhadap Allah. Kenapa manusia itu ingkar kepada Allah? Min ayyi syai'in khalaqa. Memangnya dia dicipta daripada apa? Manusia itu dicipta daripada apa? Kenapa manusia itu sampai berbuat kekufuran terhadap Allah SWT, banyak menentang Allah? Memang dia dicipta daripada apa? Sebenarnya manusia itu dicipta daripada apa? Jadi Allah ini nak menjelaskan kepada kita tentang orang-orang yang kufur. Apa sebenarnya yang dia ingkarkan? Di mana sebenarnya kehebatan dia sehingga dia berani kufur kepada Allah? Jadi Allah ini jelaskan kepada kita bahwa manusia ini tak layak untuk kufur kepada Allah, untuk ingkar kepada Allah. Apa yang ingin kita kufurkan? Maka Allah ingatkan tentang penciptaan dia. Min ayyi syai'in khalaqah. Kenapa seolah-olah Allah nak sebut kenapa manusia itu sangat kufur? Memangnya dia dibuat daripada apa? Dicipta daripada apa? Adakah dia dicipta daripada emas yang harganya mahal? Adakah dia dicipta daripada berlian yang harganya mahal? Adakah dia dicipta dari sesuatu yang bernilai tinggi? Ini Allah yang sebut. Lalu kenapa dia menjadi seorang yang kufur? Maka Allah sebut min ayyi syai'in khalaqa. Kemudian Allah sebutkan min nutfah. Allah sendiri yang jawab. Min ayyi syai'in khalaqa. Dari apakah dia Allah menciptakannya? Maksudnya menciptakan manusia itu.
Allah sebut, Allah jawab sendiri min nutfah. Min nutfah. Nutfah ini maksudnya daripada setetes air mani. Jadi manusia ini dia kufur kepada Allah. Allah sebut manusia ini ada yang sangat kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah sebut, kenapa dia menjadi seorang yang sangat kufur kepada Allah? Memangnya dia dicipta daripada apa? Allah jawab sendiri, min nutfah. Min nutfah. Maka sebenarnya kalau manusia itu sadar dia dicipta daripada nutfah ini, jangankan untuk kufur, sombong pun tak ada. Oke, maka disebutkan ini dalam tafsir, apa nutfah itu ialah min syai'in, dari sesuatu yang hina lagi tak bernilai. Dari sesuatu yang tak bernilai, dari sesuatu air yang tak bernilai lagi hina. Saya ingat dulu guru saya ketika menjelaskan yang ada kata nutfah dalam tafsir, dia akan sebut orang untuk melihatnya pun merasa jijik. Jangankan untuk yang lain-lain, tengok benda itu pun orang rasa jijik kan. Min nutfah, maka sengaja Allah cipta manusia itu dari asal sumber yang hina. Jadi min ayyi syai'in khalaqa. Sebenarnya manusia itu dicipta daripada apa? Dari apa dia dicipta sehingga dia berani kufur kepada Allah, sehingga dia berani menentang Allah. Allah sebut min nutfah. Manusia ini dicipta Allah Subhanahu wa taala daripada nutfah. Khalaqahu faqaddara. Lalu dari nutfah ini, Allah jadikan khalaqahu. Allah cipta manusia itu. Ini proses dia. Faqaddara. Faqaddara. Kemudian Allah tentukan. Kemudian Allah SWT tentukan. Perhatikan, Allah SWT sebutkan bahwa manusia itu Allah cipta min nutfah. Daripada nutfah inilah manusia dicipta. Daripada setetes air yang hina inilah manusia dicipta. Kemudian fakhalaqahu, Allah mencipta. Asal daripada sini. Proses dia kalau nak tengok hadis Nabi SAW. Kata Nabi SAW, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Penciptaan kita ni, kata Nabi SAW dalam hadis, bahwa kita ni berada di dalam perut ibu kita untuk dicipta tu selama 40 hari tu. Selama 40 hari pertama itu dalam bentuk nutfah. 40 hari nutfah. Okey. Kemudian summa yakunu alaqatan mithla dhalik. Kemudian 40 hari lagi menjadi alaqah, darah kan. Kemudian summa yakunu mudghatan mithla dhalik. Kemudian 40 hari lagi dia akan menjadi mudghah. Menjadi mudghah. Menjadi mudghah. Selepas ini barulah Allah cipta dalam bentuk ruh. Selepas itu summa yursalu ilaihil malak. Selepas berapa hari? 120 hari. Selepas 120 hari barulah Allah kirimkan malaikat. Allah kirimkan malaikat untuk apa? Fayunfakhu fihi ruh. Ditiupkanlah ruh kepada manusia itu. Setelah berumur 120 hari dalam kandungan, ditiupkanlah kepada dia ruh. Kemudian Allah SWT sebutkan faqaddara. Faqaddara. Faqaddara ini ialah maksudnya Allah menentukannya. Allah menentukannya. Maksudnya boleh dipahami, Allah menentukan takdir, batasan-batasan tertentu kepada manusia itu. Jadi kita sebelum lagi keluar dari perut ibu kita tu sudah ditakdirkan. Ada 4 perkara khususnya disebutkan dalam hadis. Okey. Maka
datanglah malaikat, ditiupkan ruh, kemudian dituliskanlah tentang empat kalimat. Yang pertama ialah bikatsbi rizqihi, tentang rezeki. Tentang rezeki kita ni semua dah dituliskan Allah. Dah dijamin, dah dituliskan berapa rezeki dia semasa dia hidup. Contoh dia ni hidup sampai dia mati bernilai 3 juta, contohlah kan. Itu kaya lah kan. Kalau rupiah kaya 3 juta ringgit. Okay. Contohlah dia bikatsbi rizqihi. Okay. Yang kedua ialah bikatsbi rizqihi wa ajali, ajal. Bila dia akan mati telah ditentukan. Maka ajal itu sebenarnya masa yang telah ditentukan Allah. Jadi ajal itu dia bukan mati sebenarnya, masa yang ditentukan Allah, masa kematian yang ditentukan Allah. Sehingga bahasa Quran fa idza jaa ajaluhum, apabila ajal sudah datang. Maknanya ajal itu masa yang telah ditentukan Allah untuk kematian kita, itu semua dah dituliskan. Belum lagi keluar dari rahim ibu. Okay. Kemudian wa amali, amal. Amal kita pun telah dituliskan di situ. Jadi kita ini akan menjadi orang saleh atau bukan orang saleh telah dituliskan di situ. Kita ini akan menjadi orang baik ataupun orang jahat telah pun dituliskan. Ya, telah dituliskan. Kemudian yang keempat ialah syaqiyun au sa'id. Syaqiyun au sa'id. Syaqiyun ini maksudnya celaka, sa'id ataupun dia bahagia. Dia masuk syurga atau masuk neraka. Jadi ada 4 perkara dituliskan selepas 120 hari. Ada 4 perkara. Yang pertama ialah rizki, bikatsbi rizki, tentang rezekinya. Okay. Yang kedua ialah bikatsbi rizki wa ajali, ajalnya. Okay. Yang ketiga ialah amal. Yang keempat ialah syaqiyun au sa'id. Syaqiyun au sa'idun. Syaqiyun ini maksudnya celaka lah. Sa'id maksudnya bahagia, maksudnya dia akan masuk syurga atau masuk neraka. Jadi kita semua ini dah ditentukan. Saya masuk syurga atau masuk neraka dah ditentukan. Kita semua ini telah ditentukan. Sehingga kata Nabi SAW, kullu nafsin manfusah, setiap orang yang telah ditiupkan nyawa ke diri dia itu telah ditentukan Allah tempat dia di syurga apa? Di neraka. Jadi sahabat tanya, wahai Rasulullah, macam mana nih kalau sekiranya kami untuk apa kami beramal? Untuk apa kami beramal kalau sekiranya ketentuan kami dulu masuk neraka? Untuk apa kita pernah beramal kalau akhir-akhirnya masuk neraka juga kan? Kemudian apa kata Nabi SAW? Orang tuh maknanya macam ini. Orang tuh kalau contoh Allah tentukan dia dulu akan menjadi ahli syurga, maka Allah mudahkan dia beramal untuk masuk syurga. Apa amalan masuk syurga itu? Apa yang disebutkan dalam Quran dan hadis. Sehingga dia mudah dia untuk mengamalkan. Okay. Kalau contoh dia pula ahli neraka, Allah mudahkan pula dia untuk beramal seperti amal ahli neraka. Okay. Maka Nabi SAW membacakan surah apa tu? Wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal untha inna sa'yakum lasyatta. Nabi membaca fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Ada orang yang dimudahkan Allah. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Dilihat dari dia dibacakan Nabi SAW ayat ini. Kemudian kata Nabi SAW, ada orang, wa inna ahadakum, salah seorang kamu akan berlaku kata Nabi SAW, la ya'malu bi'amali ahlil jannah. Dia beramal seperti amalan ahli syurga. Masya Allah, sedekah banyak, mengaji,
belajar Quran, hafal Quran, banyak dia lakukan. Hatta yakuna bainahu wa bainaha illa dirham, la yakuna bainahu wa bainaha illa dirham. Sehingga sebab dia ni Masya Allah seorang beramal ahli syurga, seolah-olah tak ada lagi jarak dia dengan syurga tu kecuali sehasta. Solat mantap, baca Quran mantap, hafazan Quran mantap, tahajud Masya Allah, tak pernah menggibah orang, tak pernah menceritakan aib orang, contoh, semua dia beramal seperti amal ahli syurga. Sehingga kata Rasulullah SAW, antara dia bainahu wa bainaha, antara dia dengan syurga itu tak ada kecuali illa dirham, kecuali sehasta saja. Tiba-tiba fayamalu bi'amali ahli nar fayadkhuluha. Tapi di akhir hayat dia, dia berubah. Dia berubah menjadi seorang yang beramal dengan amalan ahli neraka, sehingga dia masuk ke dalam neraka. Sebab itu, apa yang paling kita inginkan, apa yang paling perlu kita doakan, husnul khatimah dan istiqamah dalam kebaikan sampai kita mati. Maka kalau di akhir hayat kita tiba-tiba kita berubah menjadi seorang fasik, seorang kafir, seorang tak beriman kepada Allah, berapa banyak pun kebaikan yang kita lakukan sebelumnya, fayadkhuluha, maka kita ini akan masuk neraka. Maka macam mana? Oh, nyanyuk di akhir itu disebut termasuk arzalil umur. Pikun, betul. Banyak orang di akhir umur dia ada yang mendapatkan arzalil umur. Arzalil umur ini maksudnya pikun lah kalau kita sebut sekarang. Kadang-kadang dia dah tak tahu lagi apa kewajiban dia, kan? Bahkan kadang-kadang semualah dia tak tahu lagi. Pakaian dia pun dia tak tahu, bahkan diri dia pun dia tak tahu. Anak pun dah tak kenal lagi, kan? Kadang-kadang anak dia datang, kau ni siapa? Anak dia dah jauh-jauh datang, kau ni siapa? Saya dia mengaku sebagai anak, kan? Tapi kadang-kadang orang tu dah tak kenal lagi. Orang yang pikun ni salah satu ada disebutkan dalam tafsir. Ada amalan dia semasa kita sihat, salah satunya dengan Quran. Orang yang bersama Quran insya Allah di akhir hayat dia tidak akan mengalami pikun insya Allah. Tapi sentiasa dengan Quran, sentiasa dengan Quran. Pikun ni wallahu a'lam, adakah dia akan dimaafkan Allah ataupun tidak, wallahu a'lam. Tapi mungkin kalau memang itu sudah di luar kemampuan dia, kalau sudah di luar kemampuan dia, mungkin saja dimaafkan Allah. Yang pasti jangan sampai kita beramal dengan amalan ahli neraka di akhir hayat kita. Ada satu cerita, seorang hafiz Quran, dia hafiz Quran Masya Allah. Bahasa Arabnya kita tak boleh lawan, mungkin hebat Masya Allah bahasa Arabnya. Dia mengajar Quran, tiba-tiba dia berubah menjadi ustaz untuk orang Kristen, berubah menjadi bateri. Tengok di YouTube, ustaz Quran yang berubah menjadi bateri. Ada bahasa Arab dia fasih, baca Quran fasih, berubah menjadi bateri. Bayangkan, bukan sekadar menjadi murtad Kristen, tak, menjadi pimpinan untuk kesesatan, menjadi pendeta. Sebab itu Nabi banyak berdoa, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Doa kepada Allah supaya Allah tetapkan kita dalam dalam kebaikan, dalam husnul khatimah, tetap dalam ketaatan kepada Allah SWT. Kemudian ada juga orang, kata Rasulullah SAW, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nar. Ada juga orang amalannya amalan ahli neraka. Kerja dia hari-hari mabuk, minum arak, berzina, membunuh orang, semua kejahatan dia buat. Sehingga tidak ada lagi jarak dia dengan neraka itu, kata Rasulullah SAW, illa dirham, kecuali satu hasta. Maknanya dia ini dah macam di pintu neraka itu dah, menunggu mati saja. Kalau mati dia masuk langsung ke dalam neraka. Tapi tiba-tiba di akhir hayat dia, fayamalu bi'amali ahli jannah, tiba-tiba dia berubah, beramal dengan amalan ahli syurga, fayadkhuluha, lalu dia masuk ke dalam syurga. Maknanya apa? Orang yang telah ditakdirkan Allah semasa di dalam kandungan akan masuk ke dalam syurga, yakinlah Allah akan mudahkan dia akan melakukan amal-amal saleh.
Jadi jangan kata, oh berarti saya ini ahli syurga. Jangan dulu, sampai kita mati. Sekarang jangan kata dulu, oh saya ini dah termasuk. Alhamdulillah saat ini Allah ridhoi kita melakukan amal kebaikan, amal soleh. Tapi nak mengukur itu jangan ukur sekarang, ukur nanti kalau dah mati. Mati dulu barulah kita tahu. Mati dulu baru tahu. Dan jangan pula sekarang ni kata orang yang buat jahat, oh kau ni ahli neraka, kau ni neraka. Jangan. Ada orang badan ni penuh tato, tiba-tiba Masya Allah di akhir hayat dia berubah menjadi orang yang baik. Bukankah kita membaca satu hadis Nabi SAW yang diriwayatkan Imam Muslim, ada seorang lelaki atau seorang perempuan pelacur. Dalam satu riwayat disebutkan lelaki, dalam riwayat yang lain disebutkan seorang perempuan pelacur. Bayangkan perempuan pelacur. Kita ambil yang hadis pelacur ni. Perempuan pelacur ni, kalau kita bayangkan bukan sekadar berzina lagi. Kalau ada di atas zina itu, itulah yang dia buat kan? Kan? Bayangkan kalau disebut pelacur, mesti mungkin setiap hari dia akan melakukan. Itulah aktiviti harian dia. Kemudian dia nampak anjing yang sangat haus. Dia ambil kasut dia tu, dia isi air, kemudian bagi anjing tu minum, kemudian dia masuk syurga. Mudah. Dalam riwayat yang lain disebutkan dia bukan seorang pelacur, tapi seorang lelaki. Seorang lelaki dia pergi bermusafir. Dulu orang musafir susah air. Sekarang ni kita senang. Kita sekarang pergi musafir banyaklah semua kemudahan, kemewahan kan. Dulu orang musafir tak ada. Dia pergi musafir, kemudian habislah bekalan air minum dia. Kemudian jumpalah satu perigi, dia masuk ke dalam perigi itu. Kemudian dia tanggalkan kasut dia dulu. Orang kalau musafir, kasut dia tu tinggi sampai ke betis, ditebur daripada kulit. Kemudian dia ambil air, kemudian dia minum. Selepas itu keluar dia dari perigi itu. Dia nampak seekor anjing dah menjulur lidah. Anjing itu dia kalau dia haus, lidah dia keluar. Bukan pengalaman saya punya anjing. Tapi biasanya anjing itu kalau dia dah penat tu haus, lidah dia akan keluar kan. Okay. Kemudian dia nampak, kemudian ketika itu berkata di dalam hati dia, mungkin anjing ni dah merasakan haus seperti mana tadi saya rasa haus. Tiba-tiba dia masuk lagi ke dalam perigi itu, dia tanggalkan lagi kasut, dia ambil air, kemudian dia gigit kasut tu naik ke atas perigi itu. Sebab mungkin air dia di bawah kan. Naik lagi, kemudian dia bagi anjing tu minum, masuk syurga. Jadi kadang-kadang Masya Allah kita tak tahu dalam bab ni kan. Cuma kita mohon pada Allah supaya Allah mudahkan kita melakukan amal-amal kebaikan. Maka ketika kita berada dalam kandungan tu, faqad darah, Allah telah buat kepada kita ada takdir-takdir. Okay. Kemudian selepas itu baru Allah SWT wa atamma khalqahu, Allah sempurnakan penciptaan kita. Okay. Wa akmalahu bi'a'dhahi, Allah sempurnakan dengan anggota tubuh badan ni kan. Allah sempurnakan semua manusia itu. Maka Allah SWT sebutkan betapa kufurnya manusia itu. Memang dia dicipta daripada apa? Daripada apa dia dicipta? Bukankah dia dicipta daripada nutfah? Kemudian Allah ciptakan dia, kemudian Allah tentukan takdir dia. Okay. Kemudian Allah SWT sebutkan Summas sabila yassara, kemudian jalannya dimudahkan. Jadi selepas Allah cipta dia dalam bentuk manusia, Allah sebutkan Summas sabila yassara. Summas sabila yassara. Summa ni maksudnya kemudian, as-sabila, sabila ni maksudnya jalan kan. Tapi dia lebih kepada jalan. Kalau ada ulama sebut ini maksudnya jalan yang kecil. Summas sabila yassara. Summas sabila yassara. Kemudian Allah SWT mudahkan jalan itu. Summas sabila yassara, kemudian jalannya dimudahkan. Maksudnya ini ada dua kata ulama. Maksudnya ada dua.
Yang pertama apa? Maksudnya ialah ini satu bahasa kinayah. Bahasa kinayah apa? Ya, bila yang Allah mudahkan tu kepada seorang manusia itu an khurujihi bisuhulatin min farji ummi. Apa yassarah ini yang Allah mudahkan bagi manusia itu? Makna pertama ialah Allah mudahkan dia keluar, mohon maaf, dari kemaluan ibu dia. Bayangkan baby itu ada yang berat dia 3 kilo, ada yang 3,5 kilo, ada lagi yang sampai 4, ada bukan satu saja, 2 di dalam itu, ada lagi yang lebih 2. Kalau kita fikir sekarang, macam mana dia nak keluar? Macam mana dia nak keluar? Siapa yang membuat itu? Allah. Tsummas sabila yassara. Selepas Allah cipta dia berbentuk manusia, maka Allah mudahkan dia keluar. Allah mudahkan dia keluar min farji ummi, dari faraj ibunya, dari kemaluan ibunya. Masya Allah. Pertama, siapa pakar kandungan sini? Ada yang kepala tu di atas pertama kan. Kemudian bila dia nak keluar tu, macam mana boleh berbalik? Siapa yang buat? Bukan ibu dia yang buat. Sehingga ada seorang pakar menyebutkan kelahiran seseorang tu, kelahiran ibu, kalau seorang ibu tu melahirkan, sebenarnya 75% di situ bukan usaha dokter, bukan usaha siapa-siapa, tapi Allah yang mudahkan. 75%. So bantuan tu berapa? Cuma 15% saja. Tak banyak kan? 85% dari Allah, hanya 15% saja dari bantuan yang lain-lain. Macam mana yang kepala tu pertama di atas, tiba-tiba ke bawah. Kemudian perhatikan begitu luar biasa Allah nak mengeluarkan seorang manusia itu dari rahim ibu tu, dari faraj ibu tu. Dia buatlah ada apa nama, untuk pelicin tu kan, keluar dulu tu, apa bahasa orang Mila yang kita tahu ketuban dia kan. Ketuban tu baru lepas tu keluar. Kemudian di mana letak kemudahan tu? Saya tak pengalaman. Ini mesti pengalaman, mesti tahu. Cuma saya pernah mendengar. Ini jujur saya pernah mendengar. Seorang ibu tu dia kata, Ustaz, dia kata, melahirkan tu nampak mengerikan, takut. Tapi selepas dia keluar tu, selepas baby tu keluar, sakit dia tu hilang dia. Betul tak? Ini dah pengalaman. Jadi saya pun takut juga saya nak sebut ni. Tapi kita nak tunjukkan macam mana Allah mencipta kita ni. Tsummas sabila yassara. Allah mudahkan. Allah mudahkan. Sehingga dia keluar dari apa ni, dari rahim ibu tu pun Allah Subhanahu wa taala mudahkan. Maka tsummas sabila yassara. Dicipta Allah, disempurnakan Allah penciptaan tu. Kemudian untuk keluar pun manusia tu tak sanggup keluar seorang-seorang. Tak sanggup keluar seorang-seorang. Allah yang mempermudahkan sehingga dia dapat keluar. Maknanya kalau ini dipahami, mungkinlah layak lagi kita kufur kepada Allah. Tak layak. Kenapa kita lagi buat dosa kepada Allah? Semestinya kita ni tak ada penentangan satu pun, mestinya kita tak ada menentang Allah SWT. Jadi makna yang pertama daripada summas sabila yassara ini ialah, ini bahasa kinayah an khurujihi bisuhulah min farji ummi. Maka yang dimudahkan yang pertama ialah, ini makna yang pertama, an khurujihi bisuhulatin min farji ummi. Allah mudahkan dia keluar dari mohon maaf, kemaluan ibu, dari rahim ibunya. Ada makna yang kedua pula, tsummas sabila yassara ini dimaknai oleh ulama, ada makna yang kedua, wa imma annahu ta'ala yassara lahu at-tariqa ila tahsilil khairi wasyarri. Makna yang kedua kata ulama ialah Allah mudahkan seseorang itu, ini selepas lahir, Allah mudahkan bagi dia jalan untuk dapat melakukan kebaikan, untuk melakukan kebaikan ataupun kejahatan. Allah mudahkan. Wa imma annahu ta'ala yassara lahu,
Ada makna yang kedua, bahwa Allah SWT mudahkan bagi manusia itu at-tariqah, jalan, ila tahsilil khairi aw syarri, untuk melakukan perbuatan baik ataupun perbuatan buruk. Jadi manusia itu Allah beri dia kemudahan. Jadi sebenarnya kalau saya bahasakan ini adalah bahasa Allah beri kita potensi. Allah beri kita potensi untuk melakukan kebaikan, dan ada juga potensi untuk melakukan kejahatan. Ada kemudahan yang Allah beri. Ada kemudahan yang Allah beri. Allah berfirman dalam surah Al-Balad, wa hadainahun najdain. Allah beri kita an-najdain, maksudnya sabilain, dua jalan. Ada thariqul khair, ada thariqul syarr. Ada jalan yang baik, ada jalan yang buruk. Jadi makna yang kedua ini ialah Allah memudahkan, ini makna yang dulu saya baca ini, Annahu ta'ala yassara lahu at-tariqa ila al-khairi, ila tahsilil khairi aw syarri. Okay. Allah SWT mudahkan baginya